Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk video kali ini kita akan sambung kepada chapter nombor 4 lah, assembly parts. So, untuk video kali ini saya akan menunjukkan how kita nak gunakan toolbox. Okay, kalau video sebelum ni kita pergi ke website untuk melihat kita punya fastener ataupun screw dan kita akan assemble dalam kita punya assembly. Tapi pada kali ini kita akan gunakan toolbox yang disediakan oleh SolidWorks. So this is the second method lah yang kita boleh gunakan. Baik, so kita akan terus kepada SolidWorks. So kita buka SolidWorks. So sebenarnya dalam SolidWorks ni pun memang ada disediakan video-video latihan ataupun tutorial. So kita boleh pergi kepada SolidWorks resources. And then kita boleh pergi welcome to SolidWorks. And then kita boleh klik kat learn. Okay, di sini kita akan pergi kepada tutorial. So dia akan keluar satu window seperti inilah di sebelah kanan. Okay, so kita boleh pergi kepada basic technique. And then kita pergi kepada toolbox di sini. Okay, kita klik di sini. So di sini SolidWorks toolbox menyatakan with SolidWorks toolbox you can add standard hardware component to an assembly. So to enable SolidWorks toolbox, okay, kita klik tool add-ins. So kita klik tool and then kita klik add-ins. Okay, lepas tu in the dialog box select SolidWorks toolbox library and SolidWorks toolbox utilities and then klik OK. So apa yang dimaksudkannya adalah yang ini, SolidWorks Toolbox Library dan juga SolidWorks Toolbox Utility. Okay, so kita boleh klik sini untuk kita aktifkan. Dan jika pada masa akan datang kita nak dia, bila kita buka SolidWorks dia terus ada, kita boleh klik kat sini lah dua-dua ni supaya dia terus aktif. Okay, so bila start up dia akan buka. So dia akan delay kita punya bukaan SolidWorks software tu dalam less than 1 second. So saya rasa tak ada masalah. And then kita klik OK. Okay, so dia ada dua lesson di sini. Tapi kita akan fokus kepada yang basic lesson lah. So yang ini untuk advanced SolidWorks. So kita hanya fokus kepada toolbox basic lesson. Okay, seperti ini. So kita klik toolbox basic lesson. Okay, toolbox basic lesson tu mengatakan this lesson introduce you to SolidWorks toolbox and describe the following concept. Satu, how to add hardware to assembly. Selepas itu, how to edit hardware in the assembly. Okay, so kita creating a part. So dia kat sini, first you create a part to use as a component in assembly. So create a new part that is 100mm multiply with 100mm multiply with 20mm block. Okay, so kita akan buat part lah dahulu. So kita klik new and then kita klik part. Okay, so kita ada pada bahagian di sini. So selepas tu kita akan buat part berukuran 100mm darab 100mm darab 20mm block. Okay, so seperti biasa kita pergi kepada sketch. Okay, so saya buat part dalam bentuk depan front plane. Saya klik kepada center rectangle. Okay, saya buat seperti ini and then saya pergi kepada smart dimension. Saya tap 100. Okay, so saya pergi ke sini, saya tap 100. Baik, so saya dapat 100. Then saya klik OK. Lepas saya pergi kepada features, saya extrude box. So saya pergi ke sini dalam 20. Pastikan unit kamu dalam MMGS eh. Okay, so kamu dah dapat lah seperti ini. So kita perlu menggunakan hole wizard. Okay, seperti yang kita pernah belajar sebelum ni. So klik hole wizard. So kita kena fokus ke arah hole type seperti ini.
So dia suruh pilih hole. So standard yang digunakan adalah ISO. Okay, so type dia adalah drill size. Okay, drill size. So selepas itu size yang digunakannya adalah 12. Okay, so cari lah 12. Okay, lepas tu end condition true all. So sekali lagi true all. And option accept the default. So yang option ni kita just accept sajalah apa yang dia sediakan di sini. So selepas tu kita click the position tab and select point on the block for the whole location and click right. So kita buatlah position. Okay, so mana-manalah position yang kita rasakan okay eh. So saya click 3D sketch. So saya just tempatkan saja. Katakanlah saya nak tempatkan di sini agak-agak. Okay, and then another one is in here. Okay, so and then saya klik okay. So kita rotate. So pastikan dia tembus. Okay, so kita save this part. Save as. Okay, so kita boleh save part as block. Okay, block 1. Okay, ataupun apa-apa nama lah kamu nak savekan dia. And then click save. Okay, so now kita next you create a reassembly to which you will add SolidWorks toolbox hardware component. So in order for us kita nak add assembly dalam sesuatu lukisan tersebut, kita kena add at least 2 lah, 2 part. So yang ni bila dah sudah, saya close, saya minimize. So kita tadi kita punya block satu tadi sini, so kita just copy and then paste. Kita namakan dia kat sini adalah block 2. Okay, so kita letakkan dia pada tempat yang kita nak select nanti lah, ataupun tak ada satu folder pun boleh. So kita klik new and then kita pergi assembly, kita klik ok. Ok, so secara automatiknya dia akan keluar satu window seperti ini. So kita boleh select dua-dua and then kita klik open. So untuk part yang pertama ni, dia suruh pilih lah kita nak letak mana. So kebiasaannya part yang lah kita boleh fix kan. So, saya letak di sini. So part yang kedua ni saya letak di sini. Okay, so kita dah ada dua part seperti ini. Okay, so dalam video yang sebelum ni pun saya dah tunjukkan macam mana kita nak buat assembly. So cara yang sama lah. So kita akan lekapkan dua ni bersama. Okay, so tekan control, klik sini. So kita boleh buat dia concentric. Oops, sorry. Sorry eh, salah. Kita buat dia hole ini dengan hole sini, dia adalah concentric. Okay, so tapi bila kita pusingkan dia bergerak lagi lah. So kalau kita lihat pandangan dia daripada atas, dia tak boleh keluar daripada line ni lah. So dia tak boleh atas dan bawah. Okay, so sebab kita dah kunci dia. So and then kita kena ambil satu lagi di sini. Tekan control, klik di dalam ni, kita select concentrate juga. Okay, so dia memang dah tak boleh gerak ke kiri dan kanan, hanya boleh ke depan dan ke belakang. So selepas itu kita ambil plane ini and then kita tekan control, tekan plane ini, kita akan masukkan dia coincident. So kita dapat satu simple assembly di sini. Okay, so kita boleh save dia sebagai assembly lah. So save as, kita tekan di desktop assembly.
Okay, and then save as. Baik, so kita nak add. So macam ni kita nak add toolbox fastener di sini, dua skru di sini. So first kita pergi ke design library. So di design library tu kita ada toolbox. Okay. So dia cakap expand toolbox ISO. So dia suruh pergi ISO dahulu. So kita klik, double klik ISO. Lepas tu dia suruh klik bolt and screw. Okay, bolt and screw. Lepas tu hex bolt and screw. Okay, yang ini. Okay, so lepas tu dia cakap drag hex screw grade AB ISO 4014. Okay, yang ini eh, hex screw grade AB ISO 4014. So kita drag, kita pergi ke arah bulatan tersebut, kita lihat macam mana dia. Jangan lepaskan drag kamu tu, bila kamu drag tu kamu jangan lepaskan sampai dia jadi seperti ini, baru kamu lepas. Dia akan jadi seperti inilah. Alright. So bila kamu drag daripada library tadi tu, kamu drag, jangan lepaskan kamu punya jari daripada mouse. Kamu cuba try masukkan dalam bulatan tersebut, dia akan automatic figure, buat configuration dan dia sampai dia lekap seperti ini, and then baru kamu release kamu punya jari daripada mouse kamu. Okay, so supposedly jadi seperti inilah. Okay, and then dia cakap drop the bowl tadi tu eh. So itu yang pertama. Okay, so dia cakap select M12. So kita select M12. Okay, length 50. Okay, 50. Lepas itu kita punya yang lain-lain ni add the description so you can easily reference it as a component again in the property manager. Okay, click add under part number. Sorry, okay, part number, let me see where is. Part number, click add. Okay, I think this one. So kita click add. Okay, okay, di sini eh, part number, click add. Okay, in the property under part number, click add. In the dialog box, type tutorial book for description and click okay. So type tutorial book and click okay. Alright, so click OK and then adding the second. So bila kita dah klik OK tadi tu, dia akan keluar sekali lagi dan buat seperti ini. So simbol, nampak tak simbol sebelah skru tu ada satu bulatan biru dan bawahnya ada print butir. So bila jadi macam tu, maksudnya dia dah betul masuk. And then kita klik, and then kita dah selesai, kita klik cancel. So dua-duanya dah jadi seperti ini. Okay, so selepas itu kita nak masukkan skru di belakang ni lah, nut. So kita rotate sedikit di sini seperti ini. Kita open library, kita pergi kepada toolbox ISO. Okay, so kalau kamu nak tahu, di atas sini pun memang dah bawa ISO. So selepas tu kita tutup dari sini. So kita pergi kepada nut and then hex nut. Okay, so dia cakap drag hex nut grade C ISO 4034. Inilah. Okay, and then sama seperti tadi, kita bawa dia dan kita masukkan seperti ini. Okay, sampailah simbol biru dan satu plain putih keluar. Okay, seperti ini. Okay, bila seperti ini keluar, dia so select M12. Okay, dia punya size. Okay, and then click OK. Okay, so begitu juga yang di sini lah. So kita buat seperti ini. Alright, and then click pangkah. Okay, pastikan
ada bulatan biru dan plane dia putih pada bahagian semasa kita nak letakkan nut tadi tu. Okay, so kita, kalau kita lihat di sini, dia punya skrunya pendek sedikit, so kita nak edit dan panjangkan dia pun boleh, eh. So kita boleh changing the length of the book. So in the feature manager design tree, right click one of the book and then select edit toolbox component. So katakanlah saya nak edit seperti ini, saya right click, saya edit toolbox component. Okay, dan saya boleh panjangkan length dia kepada 60. Okay, so selain daripada itu juga, pada track display ni, kalau kita simplify, dia tak ada track, nampak track kat sini lah. Okay, so tapi kalau kita ubah dia kosmetik, dia akan jadi seperti ini. Ha, macam satu stiker lah, macam melambangkan ada track kat situ. Tapi kalau kita buat schematic, dia akan jadi automatic seperti ini, eh. Okay, tu pulang pada kamu nak buat macam mana. So katakanlah kita pilih schematic seperti ini, kita klik OK. Okay, so begitu juga untuk bolt yang kedua, apa ni, kita punya screw yang kedua. Okay, yang ini kita right click, kita edit toolbox component, kita ubah dia kepada 60, dan yang ini kita pergi kepada cosmetic, kepada schematic. Then kita klik OK. Okay, so kalau bahagian nut juga, kalau kita nak ubah pun boleh, kita edit toolbox component. Okay, track display pun kita boleh buat schematic kalau nak lah. So nanti bila dalam kita punya detail drawing, akan nampak lah kita punya track tu. Okay, then kita klik OK. Begitu juga untuk the next nut, kita right click, edit toolbox component, kita pilih schematic. So apabila kita bezanya simplify cosmetic dan schematic ni, simplify ni saiz dia lebih kecil lah compare to cosmetic, dan saiz schematic ni lebih kecil daripada cosmetic dan simplify. Ok, so bila kita pilih tu, dia akan jadi lebih besar. Ok, so seperti inilah, so kita akan dapat lihat. Ok, so kalau kita buat dia dalam bentuk seperti gambar seperti ini, kita dapat lihatlah dia punya track tu. Okey. So kalau kita hidekan bot ni, okey, so kita dapat nut tu dia ada track. Okey. So kita hidupkan balik. Okey. So that's how you change the length. Okey. So sampai situ sajalah untuk macam mana kita nak add fastening ataupun screw dan nut menggunakan design library pada bahagian toolbox, selain daripada contoh pertama yang kita lihat pada video yang pertama tu, eh. So itu daripada website pun boleh. Okay, kebiasaannya kita ambil daripada website sebab mostly kita dah kena identify dulu screw yang kita nak beli tu, dan lebih mudahlah kerja kita apabila kita nak buat pemasangan in real life. Okay, so kalau yang ini just untuk lukisan dalam software pun kira okey lah. Tapi kebiasaannya standard dipakai tu adalah universal standard, eh. Satu dunia pakai, so tak ada masalah. Okay, kalau nak pakai benda ni pun, sebab kat kedai pun dia akan pakai standard yang sama. Okay, sampai situ saja untuk video kali ni. Okay, kita akan pergi kepada chapter yang seterusnya selepas ini. Okay, terima kasih.